Hi. Hi. You are? Farid Rudy. Amanda, Terra Holdings, right? Yes. Good luck to you, though you are my rival. I see. Well, I'll take that as a compliment, thank you. You're welcome. Bila nak berubah ni? Huh? Pantang nampak perempuan. Eh, malam ni datang rumah Papa. Papa nak jumpa Farid dengan Nia sekali. Huh? Sehari dua lagi mahkamah akan panggil kita. Tapi tak payah risau. I bayarkan denda untuk you. Nia, you dengar tak apa saya cakap ni? You tak payah nak buat muka welfare lah dekat sini. Tak payah nak berlakon baik. You sendiri yang buat sekarang ni nak pura-pura baik. Nak cakap apa? Ingat saya tak tahu. Selama hari ni you berlakon baik je, baju kurung lah pakai, sopan santun lah konon, tapi sebenarnya. Dan lagi satu yang nak beritahu you, I cuma perlukan you untuk sampai presentation tadi tu je. Lepasnya ingat you boleh berhenti kerja lah. Macam tu je. Senangnya. Tak apalah. Terima kasih. What do you expect? Ha? You dah perangkap I kena tangkap pasal dengan you. You expect I akan kahwin dengan you? No way. No way. Right. So jangan lupa malam ni my father nak jumpa you. Dan tolong jangan buat apa-apa statement yang boleh menjahanamkan I, as you've done enough damage already. Kenapa awak tuduh saya sampai macam tu sekali? Saya tak buat pun semua tu. Kenapa saya nak frame awak dan menjatuhkan maruah saya? Nah. Jangan fikir saya tak tahu apa agenda you. Are you okay? Kau buat aku macam sampah, Farid. Kau langsung tak menghargai apa yang aku buat untuk kau. Sampai hari kau. Kalau bukan untuk kau, aku tak akan buat semua ni, Farid. Okey, macam ni. Kau cuba cerita kat aku apa masalah yang sekarang. Kau dah kenal siapa-siapa dekat Jais? Jais, Jabatan Agama Islam. Tak ada. Kenapa? Aku beritahu kau jangan cakap dengan siapa-siapa pula, Zam. Okey. Aku kena tangkap basah dengan Nia dalam ofis tu kemarin. Kau biar betul. Betul, Zam. Sekarang ni, kalau kau ada kenal siapa-siapa kat dalam tu yang kau boleh bayar untuk tutup kes ni. Bro, ni Jabatan Agama Islam lah. Dia orang bukannya boleh main sogok-sogok. Mati hidup balik pun dia orang tak layan kau lah. Zam, kau pandai-pandai lah. Layan, tengok macam mana. Aku dah stres ni lah. Aku suspek ni Nia saja nak frame aku. Siapa lagi yang tahu aku dengan dia je kat dalam ofis tu? Kau je lah yang tahu. Takkan kau pula yang buat kerja. Kau ni. Tak apa-apa. Nanti aku fikir. Halo. Halo. Abang kat mana? Dekat kedai buku. Kenapa? Lah, ingat abang ada kat rumah. Adik try call Nia banyak kali dia tak jawab. Tadi, Nia ada kat rumah tak? Ada. Itu yang abang keluar tu. Takkan nak berdua-duaan dengan dia kat rumah pula. Tak pasar kan? Dia tak kat pasar pula. Abang takut Ha? Abang, Nia okey tak? Nampak macam menangis je. Biasalah benda baru jadi, kan? Mestilah nak kena ambil masa sikit. Takkan terus nak okey. Lainlah kalau dia tak kisah. Adik risaulah, abang. Nak buat kerja pun tak boleh ni. Adik takut kalau dia buat apa-apa ke. Sebab itulah dia kena ada kawan kat sebelah dia, adik. Siapa-siapa pun kalau dalam keadaan yang sama, mesti pening jugalah kepala. So, kalau habis kerja cepat tu, baliklah rumah teman dia, Okeylah. Adik try, Bye. Okey, bye. Kau okey ke? Aku tadi dekat ofis, susah hati sangat fikir pasal kau. Macam ni presentation tadi? Okey. Cuma ayah Farid suruh aku pergi rumah dia malam ni untuk bincangkan pasal masalah tu. Kau nak aku temankan kau? Kita tak mampu nak bagi tahu semua orang yang kita tak buat apa-apa, Faris. Bila dah jadi macam ni, bila orang tahu pasal kes tangkap basah ni, orang akan fikir, mesti kamu berdua dah buat sesuatu yang tak baik. Kenapa Papa nak peduli sangat dengan apa yang orang cakap? Papa tahu kan apa yang sebenarnya jadi? Kita hidup bermasyarakat, Farid. Farid tak boleh buat macam tu. Kita kena fikir apa yang orang cakap. Papa kenal orang dalam kan? Papa boleh je selotok dengan diorang, so diorang tutup mulut, tutup kes, habis cerita, Pak. Why should I do that? Salah tetap salah. Memang kalau ikut hukum, duduk berdua-duaan dengan yang bukan murim, dah dianggap berhalwat. Tak kira lah Farid cakap, Farid tak buat apa-apa pun. Kalau nak ikut hukum, Pak, kena ada saksi. Mana saksi yang nampak kita berhalwat? Masa dia masuk tu, yang ada dalam ofis tu, kamu berdua je kan? Dia orang tu saksi membuktikan tak ada orang lain selain kamu berdua. Masa nak pertahankan diri ke, Farid? Dah terang-terang, dia orang ketuk pintu tu, kita orang yang buka. Dua-duanya berpakaian elok, bukannya kita orang telanjang, Pak. Takkan itu pun dia orang tak boleh fikir, Pak. Lagi dia orang nak ingat kita orang buat benda tak elok. Dia orang tu semua saja je lah. Apa pun alasan Farid, Papa tak kira. Papa tetap dalam keputusan Papa. Farid kena nikah dengan Nia. Maaf, Uncle. I don't think that is a good idea. Sebab diorang ni kena tangkap basah je. Takkanlah kerana tu kita nak paksa diorang kahwin. No. Farid kena bertanggungjawab. Nak buat apa pula Farid kena bertanggungjawab pada benda yang Farid tak buat, Pak? Nia ni cuma kawan kolej Farid je, Pak. I cannot imagine macam mana nak kahwin dengan dia ni. I don't even love her. Itu keputusan Papa. You can choose. Semada Farid nak nikah dengan Nia, atau kalau tak nak pun tak apa. Tapi bulan Isaan ni, Farid keluar pada rumah ni dan jangan anggap mengaku Papa dengan Mama keluarga Farid. Zahidi, apa yang you merepek ni? I don't care. Bapak dengan anak sama gila. Itulah susah ni orang tak pandai agama ni. Khaluat dengan zina pun tak kena nak bezakan. Aku tak nak kahwin dengan dia, Zura. Aku tak nak. Tak sepatutnya pun. Mana ada hukum akam yang mewajibkan wanita kat kaluat tu kena kahwin? Ini undang-undang bapak dia ni. Lainlah kalau dia tangkap korang buat kerja terkatil. Ini buat kerja kat ofis. Habis tu macam mana, Zura? Yelah, aku pun tengah fikirkan macam mana ni. Aku pun terkejut juga. Tak sangka bapak dia nak buat keputusan sampai macam tu. Aku nak paling kuat pun dia nak berhentikan kau kerja je. Kesian Farid. Dia tak salah. Dia tak ada niat apa pun kat aku dan tak pasal-pasal dia kena kahwin dengan aku. Dan kau dengarkan apa yang dia cakap. Dia ugut nak buang Farid dari keluarga dia kalau dia tak nikah dengan aku. Kepala otak kau nak kesiankan dia. Dia tu tudung kau frame dia, tahu tak? Kau nak fikirkan pasal dia lagi. Kali fikir pasal diri kau dulu sebelum fikir pasal orang. Nah, dari umur dia 13 tahun, dah pandai ada girlfriend. Hah? Bakat playboy dia tu dah nampak. Maksud dia umur 15 tahun. You tak nampak semua tu ke? Atau you sengaja buat-buat tak nampak? Apa sal pula you nak ungkit-ungkit hal dia masa dia kecil-kecil dulu? Tak ada kena-mengena langsung. Dalam tak ada pun kena tangkap basah juga. Apa perasaan you kalau anak you, Nia, kena tangkap dengan lelaki lain? You suka tak? Tak adalah perangai dia seburuk macam tu. Tak suka kan? Jadi you doa-doalah supaya bila anak you kahwin nanti, dia jadi manusia berguna. Memanglah aku tak nak. Tak terfikir langsung dalam kepala aku ni pasal kahwin, tau. Okey, kau cakap je kau tak nak. Takkanlah diorang senang-senang nak pasang kau, kan? Aku rasa macam ada benda yang tak kena. Memanglah, aku pun rasa macam tu. Kenapa bapak Farid tu beria sangat nak kau kahwin dengan Farid, kan? Padahal kau ni bukan ada apa-apa pun. Lagipun dia tahu, kau dengan Farid kena tangkap kaluat dekat ofis. Bukannya dekat hotel ke? Dekat rumah dalam bilik ke? Yang ugut nak buang Farid dari keluarga tu, kau rasa betul ke tak? Taklah, aku rasa itu semua lakonan je. Mungkin juga betul. Pada pandangan diorang, mungkin Nia ni perempuan yang baik, kan? Sesuai nak buat menantu. Abang, kita orang ni tengah serius. Hey, apa yang abang cakap tadi tu tak serius ke? Ini benar. Macam ni, Nia. Aku cadangkan kau jumpa Farid, konfront dia. Aku konfront Farid? Dia yang tuduh aku kononnya aku yang frame dia, lepas tu kau suruh aku jumpa dia bincang pasal hal ni. No, aku takkan buat. Macam mana kalau Farid sendiri yang datang jumpa awak, bagi tahu awak yang dia dah sedia nak kahwin dengan awak? Zam. Hah? Eh. Okay. Zam, sorry. Apa? Apa? Aku dah tak boleh nak handle situation, Zam. Bapak aku suruh aku kahwin dengan Nia. Habis tu, kau nak ke? What do you expect, man? No way. Tapi masalahnya sekarang, kalau aku tak kahwin, bapak aku nak buang aku daripada family. Boleh main ugut-ugut pula. Eh, sekejap, bro. Kalau aku belah aja. Aku tunjuk sikit kat dia orang apa yang aku rasa. Lagipun dia orang nak buang kau berapa lama sangat. Kau seorang je, buang anak dia orang. Kadang-kadang aku tunjuk sikit. Ha? Dah, okey? Tak apa stres. Relax lah. Ha? Kalau you nak sangat Faris kahwin dengan budak tu, you buatlah. I tak izinkan sebarang kenduri besar-besaran. I tak nak saudara mara I tahu. Malu. Apa masalah you ni? Nak malu apa? Bukannya buat kunduri itu bermakna dia orang tahu anak kita kena tangkap basah. Eh, budak tu entah datang dari mana, anak siapa, keturunan apa, eh, kita tak tahu tau. You ni senang-senang aja nak terima dia dalam keluarga kita. Farid ni satu-satunya anak kita. Dia aja keturunan yang kita ada. Sepatutnya you kena pastikan yang keturunan kita ni jadi baik. Takkanlah Papa tak percaya dia yang plan buat semua ni, Pak. Dia memang sengaja nak frame Farid supaya dia boleh kahwin dengan Farid. Tapi dari air muka dia, Papa tak rasa dia buat semua tu. Itu firasat Papa lah. Mungkin Papa salah. Ya Allah, you ni bapak perempuan tu ke bapak Farid? Kenapa you sibuk sangat nak suruh Farid kahwin dengan budak tu? Dan Farid, Papa tak mau dengar Farid berhentikan dia dari ofis. Dia budak bagus. Kertas kerja dia teliti. Dia ada potensi besar. Dan Papa tak nak dengar Farid naya dia. Tengoklah tu. I rasa you ni dah gila dah tau. Agaknya budak tu mak dia girlfriend lama you kot. Ha? You uruskanlah nikah anak you tu. Papa dah cakap macam tu. Farid tahu dia tak main-main tu. Alah, tak apalah Farid. Nanti Mama fikirlah. Tapi ini soal maruah. Ini bukan soal maruah. Maruah siapa? Maruah keluarga diorang. Diorang tu cuma nak tutup malu keluarga diorang. Takkanlah kau nak kahwin dengan orang yang tak mencintai kau. Atau memang kau sengaja kan? Memang kau nak semua ni kan? Demi Allah Zura, aku tak pernah terfikir pun pasal semua tu. Kau tahu kan aku datang sini untuk kerja. Bukan untuk skandal dengan sesiapa. Sebagai seorang kawan, aku minta kau pakailah otak kau tu sikit. Buat keputusan untuk diri kau, bukan untuk Faris atau keluarga dia. Kisah luar tu kan dah selesai. Dah bayar denda, dah habis dah cerita. Kenapa nak kena peningan kepala? Fikirkan apa benda yang Faris dengan keluarga dia nak. Sekarang ni sama ada awak kahwin dengan dia ataupun tak, itu bukannya satu dosa. Betul. Kau bukan berzina dengan Farid. Jadi kenapa kau nak rasa bersalah sangat ni? Maruah aku, Zura. Oh, maruah. Kau pun sama macam keluarga diorang. Ha? Nak mempertahankan diri kau demi maruah lah konon. Atau kau sendiri memang cintakan Farid dan kau memang teringin dari isteri dia? Hmm? Kasar sangat tu. Geram bang. Tengoklah tak habis-habis nak pentingkan orang. Ni Senin ni abang dah nak start kerja. Jadi nak kena pindah masuklah rumah kawan kat Wang Semaju tu. Satu benda pun tak prepare lagi. Mesti Farid rasa Mama dengan Papa tak sayang Farid, kan? Papa tu langsung tak nak percaya kat Farid, kan? Bukan tak percaya. Farid sendiri tahu, kan, yang Papa tu strict. Kalau dia nak macam tu lah. Tapi Papa tak patutlah suruh Farid kahwin dengan dia, Ma. Farid tak ada apa-apa perasaan pun dengan dia. Dia tu kawan college. Masalahnya, Farid dah kena tangkap basah dengan dia, Farid. Papa cuma rasa yang Farid kena bertanggungjawab pada budak tu. Bertanggungjawab? Oh, Mama faham tak? Farid tak ada buat apa-apa pun dengan dia. Malam tu kita habiskan working paper tu je. Persentuhan pun tak ada, Ma. Alah, Farid kahwin je lah dengan dia. Farid dengar cakap Papa tu. Kalau tak dengar besok nanti dia bising lagi masalah. Faris kahwin aja senyap-senyap. Jangan bagi tahu sesiapa pun. Besok bila Faris dah jumpa dengan orang yang betul-betul Faris suka, Faris ceraikan aja dia. Macam macam manalah Farid nak kahwin dengan dia, Ma? Farid, dengar sini cakap Mama. Mama tak nak Papa buang Farid dari family ni. Please. Dan Mama nak semua share dalam company Papa tu jatuh ke tangan Farid. Bukan Izam. Apa salah Izam pula? Takkan dia nak rebut semua share dalam company tu? Farid, Izam tu kan anak saudara Papa. Dia lagi lama kerja dekat situ dari Farid. Dia memang bagus. Hari tu Mama ada dengar yang Papa nak suruh dia gantikan position Papa. Mama tak nak. Mama nak Farid duduk dekat situ. Takkan itu yang Papa tak boleh fikir. Amisan, Farid yang patut dapat semua ni. Tapi Farid belum buktikan lagi kan yang Farid mampu. Abang dah nak pergi dah ni. Nanti kalau ada apa-apa nak minta tolong ke apa, kau lah. Okey. Ni masalah Nia tu, adik kena tolong dia. Sekarang ni fikiran dia tengah kusut. Jadi dia tak boleh nak fikir dengan betul. Kenalah ada kawan kat sebelah dia selalu. Adik abang ni pun tengah buntu. Abang ni pun, perlu ke abang nak tinggal dengan kawan abang sekarang? Tak boleh nanti-nanti ke? Kalau abang ada kat sini, boleh abang nasihat-nasihatkan Nia tu. Abang ada ke? Abang tak ada ke? Masalah tu cuma Nia je yang boleh selesaikan sendiri. Kita ni cuma boleh nasihatkan dia, tapi keputusan tetap kat tangan dia. Abang boleh buat Nia lari? Astaghfirullahalazim. Nak lari mana tu? Kahwin. Dia mamai? Ha? Dah tak waras dah? Sekarang ni apa kata pergi ambil wudu, pergi semayang istikharah ke apa yang patut, eh? Abang. Dah. Abang Zura serius. Sekarang pergi semayang. Eh? Ya toh, apa kena ikut? Orang serius lah. Tiba-tiba engkau ada, kemudian engkau hadir, laksana kerdil ku memalu. Lihat aku lebih dalam, di matamu ku melihat ada cinta yang tersirat. Masuk. Hai, Azam. Okey ke? Ha? Terpaksa okey, Azam. Bukannya aku ada pilihan pun. Itulah aku cakap. Saya sekala kau kena tunjuk, protes sikit. Okay? Protes sikit kat ayah kau tu. Tunjuk kat ayah kau yang kau memang betul-betul tak suka Nia. Mana boleh paksa-paksa. Kalau aku protes macam benda akan jadi lagi teruk. Papa aku tu bila dia dah berkeras, kalau kita pun berkeras lah. Alamatnya. Dah. Dan tak boleh nak buat apalah. Ini asal tak masuk ofis ni. Tak tahu malu kot. Sambung kerja boleh? Alright. Okay, aku pergi kerja dulu ni ah. Okay. Kalau ikut kata aku, aku nak je temankan kau kat rumah ni. Tapi cuti aku tak lepas. Tak payah. Aku okey. Betul ni? Kau janji dengan aku kau takkan buat benda-benda yang bodoh, ya? Takkanlah aku nak bunuh diri pula. Alah kau ni, orang cakap main-main pula ni. Aku kasih kau nombor telefon abang aku supaya nanti kalau kau boring-boring, kau boleh call dia. Kau adalah teman untuk berbicara. Kau call abang aku, okey? Dia okey. No problem je. Suka? Okey. Oh, aku off phone aku tau. Jangan sampai pula kau call, lepas tu kau tak dapat, lepas tu kau panik. Aku buat pun sebab si Farid tu dari semalam duk call je aku. Aku malas nak layan. Apa lagi yang dia tu nak? Kau jangan layan dia tau. Dia ingat semua perempuan dalam dunia ni sanggup mati untuk dia. Well, I got to go now. Pergi kerja dulu, okey? Okay. Kau take care. Okay. Take care. Yeah. Bye. You too. Drive safe. Call. Tengoklah macam mana nanti. Sombong, eh? Bye. Hey. Hey. Arif. Ha? Congrats. Ha? Congratulations, kenapa pula ni, Pak? We got the tender. Huh? Serious? Yes. Oh my god. Woo. Good. Yes, yeah. They said they were so impressed with the working paper. Dan dia orang cakap dia orang suka idea kita. Fresh. And most important thing, the budget. Reasonable. I see. Okay. Siapa beritahu Farid? Adalah. And you should work the project with Nia. Papa tengok cara dia present ni tu hari. And kan Papa dah go through the presentation sebelum tu kan. Jadi Nia ni memang bagus. Rugi kalau buang dia. She's brilliant, you know. Dia asset dalam company ni. Bukan senang nak dapat orang yang boleh buat working paper macam tu. Aku tak percaya aku akan bahagia kalau aku kahwin dengan dia dalam keadaan yang tengah kusut macam ni. Apalagi aku tahu yang dia kahwin dengan aku bukan pasal dia sukakan aku, tapi terpaksa. Saya duduk kat rumah lagi serabai. Sebab itulah saya keluar. Mana ada orang yang boleh lari daripada masalah? Masalah tu tetap akan ikut, tak kira kat mana pun awak pergi. Paling tak pun awak cuma boleh lupa masalah tu kejap aja. Tapi saya tak sanggup nak kahwin dengan dia. Bukan awak peminat dia ke masa kat kolej? Memanglah minat tapi taklah sampai tahap yang saya kena kahwin dengan dia. I don't love him. Saya minta maaf. Saya tak tahu macam mana nak nasihatkan awak lagi. kalau awak bawa saya lari? Saya bawa awak lari? Lari pergi mana? Mana-mana je. Asalkan saya tak payah kahwin dengan dia. Especially dalam keadaan macam ni. Baik, saya nak congrats kat semua yang ada kat ofis ni. Nizam juga. Hah? Kalau tak kerana teamwork, kita tak akan dapat tender tu. And of course, Farid. Hah? First task, but he did very well. Yep. Jadi seperti yang saya janjikan, saya akan melepaskan jawatan saya untuk diserahkan pada my junior, Mr. Farid Rudy. Thank you very much, boss. Thank you very much. I promise you that I'll do my best to carry on your legacy. I know it's difficult, but I take it as a challenge. Good. Great. Dan juga Azam, saya lantik awak jadi COO. Thank you, boss. So I know both of you can get along very well. InsyaAllah, Tazri. InsyaAllah. Excuse me. Hi, congratulations. Good job. Yeah. Who is this? Well, I'm a nobody. I just nak drop by nak cakap. Congratulations lah sebab I dengar cerita you dapat tender tu. I'm sure your team memang hebat. Kalau tak adalah tender tu masuk dekat company you kan? Okay, you... Amanda, Managing Director of... Oh, you masih ingat I, eh? Mungkin sebab company I seorang je yang competitor you that time kot. Nah, it wasn't that much of a competition anyway. I rasa awal lagi nak beritahu you apa yang I rasa. Oh, okay, I will wait then. Anyways... I was thinking kalau kita boleh pergi dinner together. You know, celebrate your achievement and getting to know each other more. Yelah, mungkin I boleh lah curi-curi sikit ilmu you boleh jadi hebat macam ni. So you nak celebrate untuk I? Wow, okay, alright. That sounds nice. All right, sure then. Bye. Awak fikirlah baik-baik dan awak buatlah keputusan yang takkan memudaratkan diri awak. Selok-eloknya awak buat solat istiharah. Ini kali pertama, saya rasa macam saya tak boleh nak fikirkan apa-apa. Entahlah. Orang yang bijak akan buat keputusan menggunakan akalnya, bukan emosinya. Jadi, awak gunakanlah akal awak sebaik-baiknya. Kalau awak perlukan apa-apa pertolongan, awak call je saya. Kalau ikutkan hati saya nak je lari dari sini. Supaya saya tak payah nak berdepan dengan semua ni. Lari takkan boleh selesaikan apa-apa.